69 kes baharu jangkitan COVID-19 disahkan hari ini yang membawa jumlah keseluruhan kes kepada 14,840 orang. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan memaklumkan perkara tersebut semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19. Sidang media berlangsung petang tadi di Dewan Al-Afiyah Kementerian Kesihatan. Terdapat 46 kes baru kepada tiga kluster aktif yang sedia ada yang merupakan kontak-kontak terdekat kepada beberapa kes positif sebelumnya. Sementara itu, tidak ada kluster baru dikesan. Lapan kluster telah ditutup setelah tidak ada kes dikesan dalam kluster berkenaan selama 28 hari. Oleh yang demikian, jumlah kluster yang aktif adalah 134 kluster. Selain itu, terdapat dua kes import yang telah tiba ke negara Brunei Darussalam dari Jakarta dengan menaiki penerbangan deraja Brunei BI 736 pada 19/11/2021. 19, Manakala terdapat 21 kes baru yang masih dalam siasatan bagi mengenal pasti sumber jangkitan. 70 kes telah disahkan sembuh yang membawa jumlah kes yang sembuh di negara Brunei Darussalam kepada 14280 kes. Manakala jumlah kes aktif ialah sebanyak 461 kes Di kalangan kes-kes yang sedang ada dalam rawatan sekarang 4 kes adalah dalam kategori 5 Dan sedang dirawat di unit rawatan intensif Kesemua mereka memerlukan bantuan mesin pernafasan Ataupun artificial ventilation Dengan satu kes memerlukan bantuan mesin tambahan Heart lung machine ataupun ECMO Sementara itu, satu kes lain dikategorikan dalam kategori empat itu yang di bawah pemantauan rapi dan memerlukan bantuan oksigen. Sebanyak 4,901 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2 yang membawa jumlah keseluruhan kes ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 kepada 601,399 ujian. Pada sidang media, Menteri Kesihatan juga mengongsikan 93.5% daripada jumlah penduduk negara telah menerima satu dos vaksin. Manakala 78.9% lagi telah melengkapkan dua dos vaksin. Ini bermakna di bawah program vaksinasi kebangsaan, seramai 402,072 orang telah menerima satu dos vaksin COVID-19 iaitu 93.5% daripada jumlah penduduk negara. Manakala 339,262 orang telah melengkapkan dua dos vaksin COVID-19 iaitu 78.9% daripada jumlah penduduk negara. Dalam pada itu, Kementerian Kesihatan memaklumkan bahawa perkhidmatan klinik vaksinasi COVID-19 bergerak akan dijalankan seperti berikut. Pusat Kesihatan Muara pada hari Jumaat 26 November 2021 dari jam 9 pagi hingga 12 tengah hari dan pada hari Ahad 28 November 2021 dari jam 9 pagi hingga 2.30 petang. Khusus bagi penduduk Mukim Serasa dan Mukim Mentiri dan kawasan persekitaran yang telah dijadualkan untuk menerima suntikan vaksin dos kedua. Klinik vaksinasi juga dibukakan untuk penduduk kampung yang berumur 18 tahun ke atas dan belum lagi menerima suntikan vaksin COVID-19. Penduduk setempat yang ingin mendapatkan suntikan COVID-19 bolehlah datang terus secara walk-in dengan membawa kad pengenalan ataupun pasport kad ataupun nombor bruheim jika ada dan kad vaksinasi COVID-19 itu hanya bagi mereka yang menerima suntikan dos kedua. Bagi mereka yang memerlukan bantuan kenderaan untuk dibawa ke klinik mereka boleh memaklumkan kepada ketua kampung. Manakala bagi mereka yang tak mampu untuk hadir sendiri ke pusat kesihatan berkenaan disebabkan masalah kesihatan atau kesukaran bergerak, mereka boleh mendaftar atau didaftarkan melalui ketua kampung bagi urusan vaksinasi di rumah masing-masing. Sementara itu Kementerian Kesihatan akan meneruskan fasa seterusnya bagi pemberian vaksin dos ketiga iaitu untuk orang-orang yang berumur 50 tahun ke atas dan telah melengkapkan dua dos vaksinasi bermula esok 26 November 2021. Kementerian Kesihatan akan meneruskan fasa seterusnya bagi pemberian vaksin dos ketiga iaitu orang yang berumur 50 tahun ke atas dan telah melengkapkan dua dos vaksinasi. Pemberian dos ketiga ini adalah secara walk-in di mana-mana pusat vaksinasi. Walau bagaimanapun, pemberian dos ketiga tidak diwajibkan, namun orang ramai adalah digalakkan untuk mendapatkannya untuk memastikan perlindungan maksimal boleh diperolehi, terutamanya bagi mereka yang menghidap penyakit-penyakit kronik. Dalam perkara lain, bagi operasi peralihan yang dijalankan dari jam 10 malam hingga 4 pagi, Alhamdulillah, tidak ada pelanggaran arahan telah dikeluarkan denda kompaun di seluruh negara. Pertubuhan kesihatan sedunia WHO sangat-sangat menggalakkan suntikan vaksin penggalak. Namun, di negara ini suntikan tersebut perlu diberikan secara berfasa. Semasa sesi soal, -soal jawab, Menteri Kesihatan menjelaskan langkah yang akan diambil ialah membuatnya secara berfasa dengan memberikan vaksin kepada barisan hadapan terutama mereka yang berkaitan dengan penjagaan kesihatan bahagian perubatan dan juga yang beruniform telah menerimanya fasa seterusnya ialah bagi mereka yang berusia 50 tahun ke atas diikuti dengan mereka yang berumur 18 tahun ke atas Graduan-graduan Universiti Al-Azhar merupakan penyusun draft berkontrak yang bertanggungjawab dalam menyusun draft mushaf Brunei Darussalam dan tafsirannya dengan menyediakan rujukan daripada kitab-kitab yang terpilih. Yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama berucap demikian semasa perjumpaan bersama Urus Setia Projek Penyusunan Mushaf Brunei Darussalam dan tafsirannya. Majlis berlangsung kemarin di Pusat Dakwah Islamiah Kementerian Hal Ehwal Ugama. Projek penyusunan Mushaf Brunei Darussalam dan tafsirannya mula diusahakan oleh Kementerian Hal Ehwal Ugama sejak tahun 2007 dan sedang diusahakan dengan lebih fokus serta teratur setelah selesai penerbitan Mushaf Brunei Darussalam dan terjemahannya pada tahun 2014 taklimat dan perbincangan mengenai proses pelaksanaan projek penyusunan Musaf Brunei Darussalam dan tafsirannya juga diadakan. Turut hadir, Pengiran Datu Sri Paduka Haji Bahrom bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ihwal Ugama. Enam kari dan enam kariah akan bertanding pada musabakah membaca Al-Quran bahagian dewasa peringkat akhir kebangsaan tahun 1443 Hijrah bersamaan 2022 Masihi yang akan diadakan nanti. Sehubungan itu, Majlis Penyampaian Cendera Mata Musabakah Membaca Al-Quran bahagian dewasa peringkat separuh akhir kebangsaan berlangsung pagi tadi di Kementerian Hal Ehwal Ugama. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Awang Haji Muhammad Rosli bin Haji Ibrahim, Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Ugama. Selain dihasrat dapat memajukan dan mengembangkan bidang Al Quran, musabakah yang diadakan selama tiga hari berturut-turut ini bertujuan mendorong masyarakat ke arah celik Al Quran. Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri telah mengemaskini operasi kaunter-kaunter perkhidmatan orang ramai berdasarkan garis panduan fasa peralihan dengan menambah kapasiti dan perkhidmatan di ibu pejabat dan pejabat-pejabat cawangan Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan. Selaras garis panduan fasa peralihan, jumlah kehadiran pegawai dan kakitangan serta pengunjung tidak melebihi kapasiti 50% bangunan. Perkhidmatan-perkhidmatan yang telah dikemaskini semula akan menggunakan beberapa kaedah antaranya tempahan awal slot melalui email atau talian walk-in dan dropbox. Kalau sekiranya bahagian itu memerlukan lebih banyak interaksi, jadi memang dengan sendirinya Uh, our jumlah yang dihadkan adalah memang lebih terhad dibanding dengan kalau satu-satu uh, servis satu cuma uh, tidak terlalu mengambil masa yang lama seperti pengambilan kad pengenalan. But, uh, kebaikannya adalah uh, ia di orang ramai ini dipanggil melalui uh, tempahan awal. Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan juga memperluaskan lagi perkhidmatan pendaftaran kelahiran dan kematian bermula esok 26 November 2021 di Dewan Muhibah, Jabatan Daerah Brunei dan Muara dan Bangunan Serbaguna Persiaran Kuala Belait. 200 tempahan slot awal sehari akan diberikan kepada pemohon semasa pendaftaran sijil kelahiran dan kematian pada hari Jumaat dan Ahad di Dewan Muhibbah Daerah Brunei dan Muara Nanti. Pertubuhan Ukur, Jurutera dan Arkitek Puja Brunei akan menjadi tuan rumah persidangan Persekutuan Pertubuhan Kejuruteraan ASEAN CAFEO ke-39 bermula 29 November sehingga 3 Disember ini. Sidang akan diadakan secara maya dan menghimpunkan badan-badan kejuruteraan profesional dari ASEAN. Perkara tersebut dikongsikan semasa sidang media CAFEO 39 pagi tadi. Jurutera Chin Li Tak selaku setiausaha agung puja menjelaskan 39 kertas kerja teknikal akan disampaikan oleh para speaker dari 10 negara ASEAN termasuk India, Jepun dan Scotland, UK oleh para jurutera dan pelajar dari pelbagai bidang bagi kejuruteraan dan teknologi. Tema tahun ini, kejuruteraan dan perubahan iklim ketika perubahan iklim kekal sebagai cabaran terbesar bagi abad ke-21 dan pentingnya kejuruteraan sebagai penyelesaian praktikal dalam penerapan dunia sebenar. Maklumat lanjut mengenai persidangan boleh diperoleh melalui www.pujajournal.com atau Instagram at Puja Brunei. Dalam membantu komuniti yang terlibat dalam menangani penularan wabak COVID-19 di negara Brunei Darussalam, Institut Kepimpinan dan Keuangan Islam Brunei Bilif dengan kerjasama projek Bina Ukhwah PBU menyumbangkan lebih 10,000 sungkup muka. Majlis penyampaian sumbangan berlangsung hari ini di Bilif Bangunan Institut Kepimpinan Inovasi dan Kemajuan ILIA University Brunei Darussalam penyampaian disempurnakan oleh dayang hajar Sufina binti Haji Sahad penolong pengarah urusan perkembangan korporat Brunei Darussalam Central Bank BDCB selaku pemangku ketua pegawai eksekutif BELIEF sumbangan akan diagihkan kepada beberapa pasukan sukarelawan dan kecemasan pusat hotline kuarantin dan vaksinasi dan pekerja asing atas komitmen mereka semasa pandemik COVID-19 Hari Sukarelawan Antarabangsa disambut pada setiap 5 Disember bertujuan bagi menghimpunkan penggiat aktiviti sukarela dalam sama-sama melaksanakan kerja-kerja sukarelawan di samping menghargai jasa dan sumbangan yang telah diberikan. Sehubungan itu, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan menganjurkan kempen Hari Bertindak sempena sambutan Hari Sukarelawan Antarabangsa 2021 yang diadakan sehingga 28 Februari 2022. Kempen bermatlamat bagi mengadakan maraton kerja sukarela di keempat-empat daerah dengan penglibatan daripada agensi kerajaan, swasta dan pergerakan-pergerakan bukan kerajaan. Pelaksanaan projek diadakan secara maya atau dalam talian melalui media sosial. Tahun ini, kempen Hari Bertindak mempunyai sembilan kluster. Agensi-agensi kerajaan, swasta, pergerakan-pergerakan bukan kerajaan dan kumpulan-kumpulan belia yang berminat menyertainya bolehlah memuat turun aplikasi Mangalinga dan daftar sebagai organisasi. Maklumat lanjut hubungi pihak urus setia di talian 716-0016 atau email ivdbn.jbs.gmail.com. Jabatan Perancangan Bandar dan Desa Kementerian Pembangunan melancarkan perkhidmatan pembayaran secara dalam talian bagi beberapa perkhidmatan yang ditawarkan kepada orang ramai. Pelancarannya merupakan antara aktiviti sambutan Hari Perancangan Bandar Sedunia pada tahun ini dengan tema Optimizing ICT for Planning in a New Paradigm. Perkhidmatan dengan platform One Common Billing System OCBS ini diperkenalkan bagi memudahkan syarikat-syarikat guaman, juru ukur tanah berlesen dan orang ramai untuk membuat pembayaran tanpa berurusan ke kaunter jabatan. Projek Usaha Sama Jabatan Perbendaharaan Kementerian Kewangan dan Ekonomi dilaksanakan dengan kolaborasi Bank BIBD dan Baiduri melalui kaedah alternatif BIBD Next Gen Wallet dan Baiduri Mobile App. Antara perkhidmatan ditawarkan permohonan penyatuan atau pemecahan tanah dan strata, permohonan maklumat perancangan dan kemajuan IPK, pembelian buku, garis panduan dan pelan-pelan perancangan melalui sistem TCP e-Store BN dan pembayaran kompaun di bawah bab 58 TCPO 2015. Tata cara pembayaran bagi setiap proses berkenaan boleh dimaturun melalui laman sesawang tertera. Sebarang aduan dan khidmat nasihat perancangan, hubungi hotline Jabatan Perancang Bandar dan Desa di 820-0222 atau email di tcp.aduan at tcp.gov. Kajian tenaga kerja KTK bagi tahun 2021 yang lazimnya diadakan dalam bulan Oktober-November setiap tahun akan dikendalikan serentak dengan peringkat ketiga Banci Penduduk dan Perumahan BPP 2021 yang sedang berjalan ketika ini secara temuduga melalui telefon sehingga 31 Disember 2021. 2021. Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik JPES Kementerian Keuangan dan Ekonomi dalam siaran medianya memaklumkan kaedah tersebut bagi memastikan kesinambungan penyusunan perangkaan tenaga kerja yang konsisten dari tahun ke tahun di samping mengurangkan beban respon isi rumah yang terlibat dalam peringkat ketiga BPP 2021 memandangkan temuduga bersemuka masih belum dapat dilaksanakan ketika ini. KTK 2021 akan melibatkan kira-kira 3,200 buah keluarga atau isi rumah terpilih sahaja di seluruh negara. Keluarga atau isi rumah terpilih juga akan diliputi bagi peringkat ketiga BPP 2021 akan diajukan soalan-soalan tambahan berkaitan ciri-ciri tenaga kerja untuk ahli-ahli yang berumur 15 tahun dan ke atas sahaja. Sementara itu, keluarga atau isi rumah terpilih tetapi telah selesai melengkapkan BPP 2021 semasa peringkat kedua e-Census akan dihubungi semula untuk menetapkan perjanjian bagi menjalankan temuduga melalui telefon berkaitan KTK 2021. Ketua keluarga atau isi rumah boleh mengesahkan sama ada pegawai banci tersebut adalah yang dilantik oleh JPES dengan menghubungi hotline BPP 2021 dan talian Darussalam. Persidangan Persaingan ASEAN ke-9 akan berlangsung secara maya selama dua hari bermula 1 Disember ini. Bertemakan melindungi persaingan respons pasca pandemik bagi pihak berkuasa persaingan ASEAN, persidangan antara lain membincangkan implikasi-implikasi pandemik COVID-19 terhadap pasaran-pasaran ASEAN dan pentingnya peranan persaingan dalam pemulihan ekonomi serantau. Persidangan akan meliputi beberapa tajuk berkaitan mengekalkan pematuhan perniagaan dan meningkatkan kepentingan dasar persaingan bagi pengusaha mikro kecil dan sederhana PMKS dalam era pasca pandemik, perubahan pesat ke arah ekonomi digital dan risiko terhadap penguatkuasaan persaingan dan mengukuhkan kerjasama dalam ramalan krisis masa depan. Persidangan akan dihoskan oleh Vietnam dan dihadiri para penguat kuasa undang-undang persaingan dan pakar dari dalam dan luar rantau ini. Dapatkan maklumat lanjut mengenai persidangan melalui laman sesawang aegc. 600 batang rokok pelbagai jenama ditemui semasa rondaan yang dijalankan di kawasan hutan Tanjung Dual, Kampung Lumapas. Semasa rondaan yang dijalankan menerusi operasi sepadu Task Force Security COVID-19 di antara pasukan simpanan polisi company, pasukan polis di Raja Brunei dan Angkatan Bersenjata di Raja Brunei menemukan 12 longgokan bungkusan kotak berwarna hitam yang mencurigakan diletakkan di kawasan hutan berkenaan. Kesemua barang tegahan diserahkan ke Jabatan Kastam dan Eksais di Raja JKED bagi tindakan lanjut. Sementara itu, 122 karton rokok ditemui semasa pemantauan dan rondaan yang dijalankan di kawasan hutan bakau berdekatan perumahan kampung Sungai Bunga baru-baru ini. Semasa rondaan, keanggotaan polis merin Jabatan Gerakan Pasukan Polis di Raja Brunei berjaya menemukan beberapa longgokan kotak yang mencurigakan di kawasan itu. Penemuan tersebut adalah hasil pemantauan dan rondaan di kawasan berkenaan berikutan operasi pencarian sebuah perahu bersama dua suspek yang melarikan diri ketika cuba dipintas oleh anggotaan berkenaan. Semua barang bukti diserahkan ke Jabatan Kastam dan Eksas di Raja bagi siasatan lanjut.